Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kerana klik channel Kecik Etonje dan seperti yang semalam tengah kecoh di media sosial ya. Ini mengenai kasus pembunuhan yang sekarang tengah viral iaitu Vina dengan Eki. Gelagat ataupun kelakuan tak kiralah netizen, pihak ibu bapa, mangsa ataupun orang-orang yang menangani kes ini. Okey. Saya agak ketawa sebenarnya semalam apabila saya nampak Hotman Paris kata akhirnya tersangka yang ketiga tu DPO yang pertama dijumpai iaitu Peggy ataupun Egy Perong, tapi nama dia lain lah. Peggy apa entah. Peggy Setiawan macam mana. Okey. Dan masa tu saya pun agak alhamdulillah dia dijumpai kan. Dan bila saya masuk dalam TV1 dia punya YouTube TV1, saya nampaklah satu polis ni diwawancarai dan dia kata ya betul dia dah menjumpai Peggy yang konon-kononnya dicari selama ini, selama 8 tahun dicari, akhirnya ditangkap di Bandung dan mempunyai dia adalah kuli bangunan. Saya ketawa. Bukan saya ketawa memperlekehkan pekerjaannya, tak. Tapi saya ketawa bila dengar kuli bangunan. Yang selama ni orang kata dia adalah anak pejabat ataupun orang-orang yang tertentu lah. Tiba-tiba jadi kuli bangunan. Dan bila saya nampak lagi video memaparkan di mana dia pihak kepolisian pergi ke rumah mengambil sebahagian barang-barang untuk diperiksa, untuk memeriksa adakah betul. Sebenarnya ini belum terang-terang lagi itu adalah Egy yang selama ini dicari. Ini adalah satu tangkapan yang saya tak tahu motif apa ataupun hanya disebabkan ada sekeping gambar yang memang nampak macam dia, ataupun adakah kerana nama dia, ataupun adakah kerana dia pun adalah orang Cirebon, ataupun memang dia adalah Egy yang selama ini orang cakap anak orang kaya. Okey. Tapi kalau secara peribadi kalau ditanya saya secara peribadi, adakah anda percaya itu adalah Egy yang selama ini dicari? Saya cakap tidak. Bila saya nampak gambar dia, bila saya nampak rumah dia, bila saya tahu dia adalah pekerja kuli bangunan, saya macam apa ni? Bukan saya nak memperlekehkan pekerjaannya ataupun sebagainya, tak. Tapi saya lebih kepada pihak berkuasa Indonesia yang menangkap. Saya risau kalau dia adalah orang yang tak bersalah tetapi dikambing hitamkan menjadi Egy yang palsu. Okey. Walaupun saya tak percaya apa yang si Sakal Tatal tu kata dia dia salah tangkap, tapi apa yang jadi pada Peggy yang ditangkap ni saya agak risau juga sebab takut itu bukan orang yang salah. Okey, satu cerita, satu skenario yang boleh kita ambil dari kes ini adalah apabila kes ini sudah berlarutan selama 8 tahun dan pelaku ketiga itu belum ditemui, dan bila filem Vina sebelum 7 hari di Pawagam di bioskop dan viral, dan barulah timbul lagi keseriusan mungkin atas desakan netizen ataupun pihak berkuasa sendiri dan juga keterlibatan pengacara Hotman Paris sehinggakan kes ini menjadi lebih viral lagi. Dan sekarang alibi yang selama ini ataupun pemikiran warga selama ini bahawasanya Egy itu adalah anak orang kaya. Sebab itulah dia tidak dapat dikesan kerana dilindungi. Dan bila terjadi penangkapan, maka seolah-olah menghapus segala pemikiran kita yang mengatakan bahawa Egy itu adalah anak orang kaya. Maka daripada itu ditangkaplah satu Peggy yang hanya pekerja hanya pekerja kuli bangunan. Dan daripada gambar video yang pihak berkuasa pergi ke rumah dia, kita boleh nampak bahawasanya
dia bukanlah anak orang kaya. Dan di situ seolah-olah pihak berkuasa ingin menutup asumsi-asumsi warga Indonesia, warga netizen Indonesia bahawa Egy itu adalah orang biasa. Ya, maksudnya pihak kepolisian sebenarnya tidak menemui Egy itu sebab dia anak orang kaya. Tetapi dia hanya anak kuli-kuli bangunan, tetapi dia selama ini tidak dijumpai. Ada, saya tahu setengah netizen Indonesia akan percaya, oh rupanya dia hanya anak orang biasa saja, dia hanya kuli bangunan saja. Jadi selama ini yang kononnya dia adalah anak orang-orang tertentu, rupanya itu salah. Itu adalah persepsi orang-orang yang terlalu cepat untuk percaya dengan apa yang mereka nampak. Dan sebahagian juga akan berkata itu bukan Egy yang sebenar-benarnya. Okey, itu adalah salah satu strategi pihak berkuasa, kononnya mereka melakukan penangkapan. Satu pertanyaannya, kenapa jika betul itu adalah Egy, kenapa dia begitu berkuasa sehingga kan ke semua ke-8 orang tu tidak boleh mengungkapkan keberadaan dia? Itu adalah satu pertanyaan. Adakah sebenarnya memang yang ditangkap itu adalah orang-orang yang memang tidak tahu menahu dengan orang-orang yang terlibat, sehingga kan bila pihak berkuasa tanya, mereka tak boleh memberikan bayangan wajah ataupun alamat, nama dan sebagainya, keluarga sebagainya, sebab memang mereka bukan orang yang tepat. Macam tu lebih kurang. Kalau kita fikir-fikirlah, sebab semua tak kenal mangsa ketiga-tiga yang dikehendaki, dan si Saka Tatal pula kata dia salah tangkap, dan yang lain-lain pula pengacara yang 5 orang pula kata macam ni dia salah tangkap dan sebagainya. Itu agak tak masuk akal lah bagi saya. Jadi berbalik kepada Peggy, kenapa dia tangkap, saya yakinlah bukan 100% lah, tapi bukan dia orangnya, bukan. Kalau dia orangnya, jadi yang selama ini yang orang bagi muka yang telinga dia sebesar ini, lubang telinga dia tu siapa? Ya Allah, matilah kalau macam ni. Tiba-tiba yang viral gambar dia tu adalah orang yang dipercaya Egy tu adalah telinga dia tu yang sebesar ini, dia punya ni lubang tinggi telinga dia. Tiba-tiba ditangkapnya anak ini kuli bangunan. Rumah dia kasihan begitu-gitu je, biasa, sangat-sangat sederhana. Jadi kalau saya lah, itu adalah salah satu taktik pihak kepolisian untuk membungkam, untuk menenggelamkan persepsi bahawa Egy tidak ditangkap itu sebab dia anak orang kaya. Maka ditangkaplah Egy yang begitu. Supaya apa? Supaya masyarakat yang otaknya senang dicuci tu, oh rupanya bukan dia, rupanya polisi tidak tak dapat menangkap dia tu sebab memang mungkin kurang info. Mungkin tiada info-info daripada yang di penjara itu. Sebenarnya dia anak orang biasa saja. Macam tu lah lebih kurang. Kan? Ataupun mungkin memang yang dua yang Egy ni, contohlah, walaupun saya tak yakin itu Egy yang sebenar-benarnya, contohlah, mungkin bukan dia yang jadi anak orang kaya, tetapi otak di sebalik ni katanya Egy. Dan kalau dia adalah anak yang macam tu, agak mustahil, sebab kadang-kadang orang yang agak nakal-nakal ni adalah anak orang-orang yang boleh dikata mempunyai pengaruh. Sebab itulah bila dia melakukan satu kesalahan, ia boleh tutupi dengan kuasa pengaruh keluarga ataupun orang tuanya. Itu saya punya inilah. Berdasar ini saya punya pemikiran lah. Betul tak? Jadi kalau itu Egy, jadi siapa yang anak bupati bekas bupati siapa? Adakah Andi? Adakah Dani? Persoalan sekarang ni saya tak yakin. Mungkin ramai juga netizen yang tak yakin kalau itu adalah Peggy yang selama ini dicari-cari. Kalau betul itu, polis ni memang kerja dia tak buat kerja ke apa? Begitu biasa-biasa je pun tak boleh menangkap. Tak boleh buat kerja. So saya rasa ini bukan yang sebenarnya ni. Saya risau je kalau itu ia dijadikan kambing hitam untuk menutupi
Egy yang sebenar-benarnya. Saya belum tengok update hari ini lagi. Ini yang saya bincangkan ni adalah yang semalam. So hari ini saya belum tahu lagi. So, okay, itu sahaja. Mungkin ramai yang percaya, mungkin ada juga yang tak percaya. Tapi kalau saya secara peribadi, no. Itu bukan Peggy. Walaupun saya tak kenal, tapi bila saya nampak wajah dia macam, ini muka-muka tulang punggung keluarga je, tengok muka dia, kesian. Macam kesian je kalau yang nampak yang Peggy yang viral tu memang nampak macam kurang ajar punya. Kan? So, itu sajalah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye.